So, benda ni Hon nak cakap pasal horn Tononet ni pada pendapat saya lah kan. Pendapat saya nak pasang boleh. Bagi saya dia bukan satu kesalahan yang besar lah. Kebiasaannya memang akan terjadi bila kita salah tempat, kita bunyikan salah tempat, itu salah satunya. So horn Tononet ni sering menjadi pembincangan lah antara kita. Dia ni boleh pasang atau tidak, tapi orang ramai dah ramai pasang kan. Dengan bermacam-macam lagu sekarang. Dulu kalau nak diikutkan kira apa, horn Tononet ni waktu tu zaman PKP lah, semua orang duduk rumah kan. So masa tu memang orang tak marah lah, sebab kenderaan pun tak banyak dekat jalan raya. So lori-lori yang mendapat kelepasan lah masa tu. So antaranya lori-lori yang abang-abang Tiong Sun. So masa tu memang meriah. Memang meriah, jalan kosong. Dengan orang duduk rumah. So abang gembirakan. Abang gembirakan dengan bunyi horn Tononet. Tapi masa tu lagu-lagu yang popular lah masa tu memang orang cakap global, lagu Baby Shark lah. Baby Shark memang orang memang minat gila lah kan. So daripada Baby Shark kita tengok lagu Coffee Cancer yang apa tu, yang Jenazah Dance tu kan. Yang tu memang popular lah pada zaman tu, waktu PKP masa tu 2019 2020. Masa tu memang memang global lah. Kalau nak tahu global ke tak, boleh jumpa saya, tanya kenapa. So horn Tononet ni sering menjadi pembincangan lah kerana sifatnya yang unik dan sering dikaitkan dengan unsur humor lah. Tapi ia juga mencetuskan beberapa isu. Bergantung pada konteks penggunaan dia. Konteks penggunaan dia macam mana. So kelebihannya pada pandangan saya lah, pandangan positif. Daya tarikan dan hiburan horn lah seperti Tononet ni sering digunakan untuk mencipta sesuatu yang santai atau menghiburkan. Macam kita tengok dekat Indonesia lah. Macam mana dia orang meraihkan horn Tononet. Menghiburkan. Terutamanya dalam acara-acara tertentu seperti perarakan atau festival lah. Horn Tononet ni identiti dia memang unik bagi sesetengah pengguna lah. Horn ini memberikan ciri unik pada kenderaan mereka, menjadikannya kenderaan mereka tu mudah dikenali. Siapa yang ada Tononet tu, bang Tononet satu. So antara pandangan positif, ada juga keburukan dia. Dan isu-isu yang selalu timbul kebiasaannya gangguan lah. Gangguan awam. Bunyi yang tidak standard atau kuat boleh mengganggu ketenteraman awam, terutama jika digunakan di kawasan kediaman atau dalam situasi yang tidak sesuai. Pastikan nak tekan Tononet, pastikan tempat yang sesuai. Macam kat highway tu boleh lagi lah. Tapi kebanyakannya kita bukannya selalu tekan. Kadang-kadang bukannya kita sepanjang jalan kita tekan kan. Macam satu kesalahan tu spotlight tu sebenarnya kita pakai untuk I-beam je. Tapi disebabkan oleh orang-orang yang tidak bertanggungjawab, dijadikan spotlight yang atas yang ditambah penambahan aksesori spotlight tu dia hidupkan masa lampu besar. Bukan lampu tinggi. Sepatutnya yang aksesori tu, penambahan aksesori tu dia tak, apa orang cakap, patutnya untuk high beam saja. Sebab high beam ni kita bukannya selalu kita guna. Itulah, tak ada orang cakap. Kadang ada orang yang merosakkan situasi. Itu yang orang yang memang sial sekali lah cakap kan. Memang tidak mematuhi undang-undang lah. Undang-undang dia yang seperti saya cakap dengan video sebelum ni. Pemasangan horn ini boleh dianggap melanggar undang-undang lah di Malaysia kan. Sebab tidak patuh piawaian yang ditetapkan oleh JPJ lah. Jabatan Pengangkutan Jalan. So saja secara keseluruhan lah, horn Tononet ni boleh diterima lah orang ramai jika digunakan dalam konteks tertentu. Seperti acara-acara khas lah kan. Acara-acara khas tanpa mengganggu orang ramai lah. Tanpa mengganggu orang ramai. Jangan orang dah tidur pukul 1, 2 pagi, 3 pagi
dekat flat ke dekat kondo korang bunyikan. Kalau masa apa orang cakap masa PKP tu tak ada hal sangat. So namun orang cakap penggunaannya sekarang ni makin ramai lah di jalan raya awam. Perlu berhati-hatilah siapa yang pasang lagi. Dan patuh undang-undang bagi melekkan masalah lah. Siapa-siapa yang pasang tu kalau diorang bunyikan. So dulu saya pernah kena. Saya bunyikan sebelum Izid Bukit Beruntung tak silap. Dalam masa yang sama saya tengah bunyikan tu tiba-tiba dekat exit Bukit Beruntung tu ada JPJ. So saya matikan, saya jalan macam biasa. Masa rupanya dia memang kejar saya, ada kat sebelah. Dia bunyikan horn, tweet. Tahu saya ke tepi. Macam biasa lah. Bunyikan. Memang mengaku kesalahan. Dia bagi surat hijau. Lepas tu pergi mana-mana JPJ. Tanggalkan. Lepas tu ni lah. Tanggalkan. Lepas tu pergi JPJ lah. Nak riliskan surat tu kan. So bila dah rilis, pasang balik. Assalamualaikum, waalaikumsalam guys.